Jam sudah hampir ketiga pagi. Di celah-celah bunyi enjin kenderaan dari leboraya yang tidak pernah tidur, Adam duduk termenung di ruang tamu rumah Pansapuri Usang yang disewanya sejak lima tahun lalu. Usianya kini 45 tahun. Tiada anak, tiada isteri, tiada kerjaya tetap. Hanya ada kenangan yang berterbangan seperti habuk dalam cahaya lampu jalan yang menembusi langsir koyak. Sejak belasan tahun, hidupnya adalah rentetan kegagalan. Perniagaan bankrupt. Kawan mengkhianat. Wang simpanan hangus. Ibunya meninggal ketika dia dimasukkan ke wad psikiatri kerana percubaan membunuh diri. Semuanya terasa seperti konspirasi halus antara dunia dan takdir untuk menjatuhkannya. Tapi peliknya, dia tidak pernah malas. Malah sering bekerja lebih masa, membaca buku motivasi, menghadiri ceramah agama dan kursus pembangunan diri. Namun hasilnya tetap sama, kosong. Suatu malam, ketika dia sedang membersihkan bilik store, Adam menemui sebuah kotak kayu lama bertulis 2001, tahun di mana dia buat pertama kali dimasukkan ke hospital psikiatri. Di dalamnya ada beberapa nota tulisan tangan yang dia sendiri tidak ingat pernah tulis. Aku bukan aku. Tapi siapa yang akan percaya kalau aku katakan begitu? Mereka hanya nampak gila. Nota itu ditulis dengan tulisan tangannya, tetapi penuh dengan perkataan yang tidak pernah dia gunakan. Dalam nota-nota lain, terdapat lakaran-lakaran pelik, seperti peta, kod, dan nama-nama orang yang tidak dikenalinya, termasuk seorang bernama Firash. Adam tidak pernah kenal sesiapa bernama Firash. Namun sejak malam itu, Nama itu sering muncul dalam mimpinya. Mimpi-mimpinya jadi semakin pelik. Dia melihat dirinya berada dalam situasi-situasi yang tidak pernah berlaku dalam dunia nyata, sedang memberi ceramah motivasi di pentas antarabangsa, memiliki keluarga bahagia, malah menjadi pemilik syarikat teknologi yang berjaya. Dalam mimpi itu, dia bukan Adam. Dia adalah Firash. Lalu dia mula mencari. Melalui internet, media sosial pangkalan data awam. Dan yang mengejutkannya, memang wujud seorang lelaki bernama Firash Azman, sebaya dengannya, sangat berjaya, tinggal di London, dan mempunyai wajah yang hampir seiras dengannya. Perlahan-lahan, Adam mula hilang kepercayaan pada realiti. Dia pernah diberitahu oleh doktor yang merawatnya bahawa dia menghidap gangguan bipolar jenis kedua, yang menyebabkan dia sering melalui fase hipomania dan kemurungan. Tetapi bagaimana mungkin penyakit itu menjelaskan segala kegagalan dan kemusnahan dalam hidupnya? Dia mula berteori bahawa dia dan Firash sebenarnya adalah dua versi dari satu jiwa yang terpisah akibat satu keputusan yang dibuat pada masa silam. Satu dimensi memilih untuk percaya pada dirinya sendiri. Satu lagi memilih untuk menyerah. Suatu malam, dalam keadaan separa sedar dan fikiran yang kabur, Adam mengikut gerak hati menuju ke sebuah lorong lama yang selalu muncul dalam mimpinya. Lorong sempit itu seakan tidak berpenghujung dengan dinding-dinding berlumut dan cahaya malap yang menggigil. Di hujung lorong itu, ada sebuah cermin besar retak di tengah. Di dalam pantulan cermin, dia tidak melihat dirinya, tapi Firash. Lelaki itu merenungnya juga dalam keadaan keliru. Dan waktu itu, Adam sedar sesuatu dia dan Firash adalah orang yang sama. 25 tahun dahulu, semasa di universiti, Adam pernah membuat satu keputusan penting untuk menolak tawaran beasiswa ke luar negara kerana bapanya sakit tenat. Dalam satu versi dunia, dia tinggal di Malaysia dan menjadi Adam yang kita kenal hari ini. Dalam versi lain, dia menerima tawaran itu dan menjadi Firash. Penderitaannya selama ini bukan kerana dia tidak cukup usaha. Tapi kerana jiwanya terpecah, dua dunia yang selari tetapi tidak seimbang. Bipolar hanyalah satu manifestasi biologi dari retakan takdir itu, bukan punca, tetapi kesan. Ada menumbuk cermin itu dalam mimpi, atau mungkin dalam realiti, dia tidak pasti. Darah mengalih dari tangannya. Firash dalam pantulan juga terluka. Mereka berkongsi luka yang sama. Namun selepas malam itu, segalanya berubah. Adam mula merasa tenang. Tidak lagi mengejar kejayaan yang tak kunjung tiba.